Bye bye. Thank you. Ciao, pork ciao. Lumang wak mi rasa. Ai kada almu bang kada ka. Dimna mi akala chal kada ko. Hello Pira, I'm so so ten as when sakan ti kon yang ning tau pa video na. Yumi da yang am bang kada ta mi nga nga da li suksesan. Dia mi yang mi ye bijak, bijak pa asa. Wah, mabah. Ya wa. Wa alu. Wa alu tu so as. Dia mengam. Ya rasen. I ya ba chau. Ya mi akal achar. Jadi fruit apple. Ya nak apa cha imis kat dengan. Bilang. Tawang ni cha aku nak song yang bojol-jol. Ada ada cha gensu memang. Ha. Nukdang gak sih macam ni dah le. Ini nak senam mukbang thay je lah tinggal. Minggu pun kena. Ang cahw, bang ayam, soya sos tunggu je macam. Lihat plain je atau je. Ama pun sama, pun ada percaya miskot kan? Ayuh, ama bicarakan kita nana. Atal, macam apa atal? Angan tangkai ya, pernah atal betul ya cum. Nolam, cai buat jok, bijak cai cai kita kita atal. Mak kerja. Aku baca dia. So clever. Buat mi cakap siapa? Oh, cakap juga. Bang Ali. Buat juga buat. Tak ngah utubus lagi macam tu je ya, mana macam media macam utubus kan tak pada zaman, dah om, tak juga, mana memang bangkai ni sokat. Mak itu cari macam, ada ni, bukan mak itu cari. Ayo,
kami ya ayo tak bisa ada calon kak tak tak tak아 아유 용 아 이렇게 나와 뭐냐 뭐 봐야 되는 아 그럼 Rasa pingrang, ambon juga kan. Dan video yang sangat agen, di sini bisa kasih kau, betul lah. Bye bye. Dan di sini dia dapat, tak sebab sekarang cikgu betul lah. Bye bye, thank you.